Ui, kejendulan aku tersalah, Mat. Tolong! Lurus ni jalan. Hah? Lurus ni jalan? Ya. Mat, tour guide. Ayo terjun. Wow, waterfall, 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 waterfall. Yo. Dia kat depan. Oh, lagging sini tu. Kita sebenarnya berbalik tuition. So penat lah tengok ni. Orang yang paling energetik kat sini. Penat lah. Ini kalau balik tak kurus ni, tak tahulah. Kau selimut tapi bertenaga. Semua candy-candy video 1, 2. Satu je.